اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلِ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وهي تهنكو تنبهكا لها علمو كبادكو Allahumma faqihna fid din Ya Allah Fahamkanlah kami tentang agama Wa alimna ta'wil Dan ajarkanlah kefahaman kepada kami mengenai Al-Quran Wahdina siratakal mustaqim Dan tunjukkan kepada kami Jalan engkau, jalan yang lurus Amin Ya Rabbal Alamin Saudara-saudari, sahabat sahabiah, muslimin muslimat rahimakumullah. Masalah yang pertama, air yang terkena najis. Kita sambung pengajian kitab kita Bidayatul Mujtahid oleh Imam Ibn Rushdi masuk kepada masalah yang pertama, air yang terkena najis. Para ulama berbeza pendapat tentang air yang telah tercampur dengan najis akan tetapi salah satu sifatnya tidak berubah. Dia kata ulama khilaf dalam masalah air yang air tadi dia bercampur najis tetapi sifat dia tidak berubah. Khilaf ni tuan-tuan, perbezaan pendapat ni penting untuk kita tahu. Sebab kita mungkin akan berada dalam satu keadaan yang sukar jikalau kita berterusan berpegang kepada satu pendapat. Ada masyakah yang tertentu, katalah kita musafir, kita melancung ataupun kita berada di satu tempat yang mana suasana itu sangat asing daripada keadaan kita di kampung halaman kita. Maka kalau kita uh, hanya tahu tentang satu pendapat Tetapi kita tidak pelbagaikan Pengetahuan kita berkenaan dengan banyak lagi pendapat-pendapat lain Maka kita tak akan dapat merasai ruksah Kelunggaran yang ada itu ya, Jadi penting tuan-tuan kita belajar Benda-benda yang macam ni Jadi salah satu contoh malam ni yang kita akan bincangkan ialah berkenaan dengan perbezaan pendapat ulama tentang hukum air yang bercampur dengan najis tapi sifat dia tidak berubah. Maksudnya ialah ulama tidak khilaf dalam masalah air yang bercampur najis yang mana sifat air itu berubah. Yang tu tidak khilaf. Ha kena faham betul-betul kan perkataan tu. Air dalam baldi Tiba-tiba anak kita yang umur setahun pergi kencing dalam tu. Ataupun cucu. Cucu nakal. Dia tak ada benda lain. Dia nak, dia nak kianat atuk dia. Kalau hak kita baru je cuci, nenek duk cuci tu. Dia pergi terjun dalam tu, dia pergi kencing dalam tu. Nenek tengok kuning ayak. Kan? Tak kuning apa, lima orang cucu pergi kencing dalam kolah. Air jernih tapi kuning. Maka yang tu tidak khilaf. Jangan duk kata khilaf pula. Oh ni khilaf ni saya saya mengaji bidai tu musyahid. Tak. Yang tu tak khilaf. Kalau berubah salah satu sifat air. Rasa dia ke, warna dia ke, bau dia. Berubah je yang tu tak khilaf. Kan? Air kencing kata katalah kuning. Ke air kencing orang orang perlis putih. Macam ni. Tak kira lah kan. Jadi bila masuk je najis dia dia berubah salah satu daripada sifat dia yang tu tidak khilaf nah, jadi kena faham betul-betul yang khilaf ni ialah air yang telah bercampur dengan najis tapi sifat dia tidak berubah yang ni khilaf baik yang pertama Imam Ibn Usdi kata sebahagian ulama berpendapat bahawa air tersebut tetap suci baik sama ada air itu sedikit ataupun banyak pendapat yang pertama ni kata air tadi dia tetap suci dia tidak najis walaupun dia sikit ataupun dia banyak banyak tak apalah sikit pun tapi kalau dia tak berubah sifat dia maka dia suci pendapat siapa ni dia kata ini adalah salah satu daripada riwayat daripada Imam Malik salah satu pendapat yang diriwayatkan daripada Imam Malik dan pendapat inilah yang dipegang oleh ahli zahir yakni mazhab zahiri Imam Daud Al-Zahiri, Imam Ibn Hazam itu antara nama-nama ulama dalam daripada mazhab zahiri Baik, itu satu pendapat pendapat yang kedua sebahagian ulama yang lain membezakan antara air yang banyak dan sedikit Sebagai ulama dia kata membezakan. Banyak hukum dia lain. Kalau air itu sikit hukum dia lain. Mereka berpendapat jika airnya sedikit. Maka air itu menjadi najis. Kalau air itu sikit. Dia dia jadi najis. Dan jika air itu banyak. Maka air itu tidak menjadi najis. Kalau air itu banyak. Dia bercampur dengan najis. Sifat tak berubah. Dia tidak menjadi najis. Mereka pun berbeza pendapat Walaupun mereka kata banyak tak berubah sifat, dia tidak najis. Tapi masih berbeza pendapat tentang apa maksud banyak. Dan apa maksud sikit. Ha, kalau belajar, kalau belajar undang-undang, ha, ni benda-benda yang macam ni. Ta'rif. Kan? Ha, apa ni? Definition. Sebab tu bila kita belajar fiqh, tuan-tuan, dan belajar undang-undang, Masuk je tajuk baru nombor satu takrif. mahwal hu murad bi apa dia? Kan? Apa dia takrif? Apa yang dimaksudkan dengan begini-begini. Nah, Mula-mula begini. belajar dari uh, fil lughatil arabiyyah, lughatan secara bahasanya maksud dia apa. Lepas tu fil istilah ataupun istilahan. Lagi istilah apa dia? Lepas tu dia diperincikan. Sebab tu kita belajar hukum-hakam ni, kita belajar undang-undang. Kan kita belajar fiqh Maka bila sebut banyak banyak tu maksud dia apa? Kan? Kalau sedikit sedikit tu setakat mana yang dikatakan sedikit? Ha ini yang dibahaskan. Abu Hanifah dia kata memberikan limit dia kata ada limit batasan bahawa yang disebut sebagai air itu banyak. Yang kata air itu banyak dia kata adalah jikalau air itu Berada dalam satu tempat satu tempat bekas atau kolam lalu salah seorang menggerakkan salah satu tepinya maka gerakan tersebut tidak akan sampai ke tepi yang lain Ah kita duduk kat tepi kan Imam Abu Hanifah kalau dalam kitab kita ni dia kata apa dia kata, katalah ada satu bekas. Bekas ni, tuan-tuan nak bayang apa, terpulang pada tuan-tuan lah. Tuan-tuan nak, nak, nak bayang baldi ke, tuan-tuan nak bayang cetong ke, nak bayang tangki air atas ni ke, nak bayang kolam renang ke, tuan-tuan boleh bayang apa-apa saja. Tapi dia kata, maksud air yang banyak ni, kalau kita gerakkan air ke ujung ni, gerakkan air tu, dia tak boleh nak sampai ujung ni. Itu baru banyak. Dia kata. Maksud banyak yang mana kalau najis masuk tidak berubah sifat dia maka air itu dikatakan suci dan dia tidak dikira sebagai najis. Faham kan? Tapi tuan-tuan janganlah pergi ambil batu besar pi. ha tu air dua kolah mazhab Syafie pun tak lepas kan tu. Ha. Sana. Betul? Ya? Sebab dia ombak dia lebih kuat kalau toho. Kan? Dia dia pergi. Baik. Itu satu. Satu pendapat. Satu lagi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kita tahulah dua kolah kan. Tapi tak apa kita baca. Imam Syafi'i berpendapat bahawa batasan dia yang dikatakan sebagai banyak itu ialah dua kolah. Dua kolah. Dan dua kolah mengikut pendapat Imam Syafi'i. Kalau bahasa kita sekarang, ukuran kita sekarang ialah lima ratus liter. Lima ratus liter. Ambil air satu botol tu satu liter, maka lima ratus botol tu itu yang dikatakan dua kolah yang dikatakan banyak mengikut pendapat Imam Syafi'i. Yang ketiga ulama yang lainnya tidak memberikan batasan. Jadi Imam Ibn Rushdie kata, yang ketiga ni kata tak ada tak ada limit. Tetapi mereka kata bahawa najis dapat merosakkan air yang sedikit walaupun salah satu sifatnya tidak berubah. Dan pendapat ini juga diriwayatkan daripada Imam Malik. Tadi Imam Malik juga. Maknanya Imam Malik ada dua pendapat. Sebagaimana yang disebut oleh Imam Ibn Rushdi kepada kita malam ni. Baik. Diriwayatkan pula bahawa keadaan air seperti ini adalah dihukum sebagai makruh. Jadi pendapat Imam Malik tentang air yang terkena sedikit najis boleh boleh direngkaskan menjadi tiga pendapat. Dia kata daripada itu kita boleh ringkaskan ada tiga pendapat. Sebagaimana pendapat Imam Malik. Yang pertama bahawa najis dapat merosakkan air. Dia kata najis merosakkan air. Keduanya tidak merosakkannya selama tidak berubah salah satu sifat air. Yang ketiganya air tersebut makruh. Kan? Boleh guna tapi makruh. Apa sebab jadi macam ni? Sebab apa berlaku perbezaan pendapat ini? Imam Ibn Rushdie kata, sebab adanya pertentangan antara hadis-hadis yang menceritakan tentang keadaan air. Pasal apa ulama berbeza pendapat ni tuan-tuan? Sebab para ulama mendapati ada hadis-hadis yang menceritakan pasal air yang macam ni, tapi semua hadis-hadis tadi tu dia tak sama, dia tak selari. Ada je bertentangan antara satu sama lain menyebabkan para ulama berbeza pendapat. Bagaimana untuk memahami pertentangan yang berlaku itu? Kan? Sebab tu ulama sebut tuan-tuan, pertentangan ni termasuk perbezaan pendapat ulama ni dia sebenarnya sebenarnya rahmat kepada kita. Kan? Sebenarnya rahmat kepada kita. Kalau tuan-tuan kalau tuan-tuan pegang satu pendapat pasal air mustakmal yang kita mengaji itu tu kan air mustakmal kalau pegang satu pendapat Imam Syafi'i saja mazhab Syafi'i saja tiba keadaan air tak berapa nak ada oh rasa senang sungguh bila kita tengok pendapat uh, ulama lain ha, macam tu sama juga maksud air mengalir apa maksud air mengalir bila kita duduk pada musim haji ramai jemaah berebut toilet nak ambil air semayang susah Baru kita tahu macam mana senangnya guna spray Bila kita belajar tentang pelbagai pendapat para ulama Tentang maksud air mengalir itu apa kan? Kalau tidak susah tuan -tuan. Maka sebab tu kita kena tahu Kenapa ulama berbeza pendapat Dan macam mana kita nak manfaatkan perbezaan pendapat ni Bukannya cari hak mudah ya bukan tapi bila kita menghadapi keadaan-keadaan yang tertentu Yang memerlukan kita mencari pendapat yang sesuai dengan keadaan yang kita hadapi pada masa itu Baru kita tahu manfaatnya belajar benda-benda macam ni. Baik. Dia kata Antaranya ialah beberapa hadis Dia kata ada beberapa hadis Satunya hadis Abu Hurairah kita satunya hadis Abu Hurairah. Hadis sahih iaitu hadis Abu Hurairah. Yang ni yang yang kita dah belajar sebelum ni tapi kita ulang balik. Itu hadis Abu Hurairah. Idza staqadha ahadukum min nawmih iaitu jikalau salah seorang daripada kamu bangun dari tidurnya. Jikalau salah seorang daripada kamu bangun daripada tidurnya. Daripada hadis ni difahami bahawa sedikitnya najis boleh menjadikan air yang sedikit menjadi najis. Baik. Satu. Dia banding dengan satu lagi hadis. Hadis Abu Hurairah juga dan hadis ni sahih juga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. iaitu hadis yang mana Nabi sebut Janganlah salah seorang daripada kamu. Jangan salah seorang di antara kamu buang air kecil filma'i filma'id-daimi thumma yaghtasilu Jangan salah seorang di antara kamu buang air kecil pada air yang bergenang. Kan, air yang tak mengalir, yang diam macam tu. Dia kata, kemudian dia mandi dengannya. Jangan. Hak ni tuan-tuan, hadis yang kedua ni, logik akal pun kita faham. Kan, hadis yang kedua ni, logik akal pun kita faham. Minta maaf lah kalau saya sebut contoh ni tak berapa, nak proper sangat. Tapi praktikal lah contoh ni. Katalah, tuan-tuan pergi tempat berkelah. Tempat berkelah ni. Tempat berkelah tu tak ada tempat yang sesuai nak buang air kecil. Kan? Tak ada tempat yang sesuai nak buang air kecil. Lepas tu tuan-tuan nak buang air kecil kat mana? Ah, tahu. Macam biasa buat je ni. Ah, kan? Semua orang biasa buat. Bukan tak biasa kan? Semua orang biasa buat. Tuan-tuan ustaz pun biasa buat. buat. Kan? Okay. Jadi tempat tu tak ada tempat yang sesuai. Kita nak kencing sangat. Kita pun kencinglah di dalam air. Kencing dalam air. Nak tanya tuan-tuan. Kita guna common sense. Guna common sense saja. Tak payah guna benda pelik-pelik sangat. Common sense. Tuan-tuan lebih selesa macam mana? Kencing dalam tempat air yang bergenang, yang tak bergerak tu. Ataupun kencing di tempat yang macam air terjun. mudahnya nak faham. Kan? Saya percaya. Semua orang kita malam ni yang pernah ada pengalaman pergi piknik ni, pergi berkelah ni, mukhayyam apa-apa istilah lah. Kita pergi berpiknik piknik, semua ada pengalaman sama ada dia sendiri ataupun anak dia lebih selesa kalau kita nak kencing, nak buang air kecil di tempat yang air bergerak. Bila air tu makin laju makin senang kita nak kencing. Sebab kita duduk terbayang bila kita kencing air tu naik kena kat kita. <laughs> kan. Okey. Oh, ada kuning kuni? lagi lah. Ha tu dia pekat sungguh kuning tu. <laughs> kan nampak kuning tu naik. <laughs> kan? Ha ah, kena pula air tu arah ni kan. Ah, lagi cantik. Geli kita tengok. Kan? Okay. Common sense tuan-tuan. Common sense. Nampak air kan tu naik. Berbanding kita mandi di, di, di air laut. Ombak kuat sebagai contoh. Kalau mandi air laut yang ombak yang tak ada ombak pun problem juga. Tempat yang ombak besar, yang arus kuat ataupun di air terjun yang arus terlaju, kita pun kencing dengan senang hati. Tapi janganlah arus datang kat depan tu terkecil ke depan. Ah ha, tu lagi cantik eh. Kena kat muka terus. Eh? Ha kan? Jadi kita cara kita buang tu menghadap ke tempat yang tak kena kepada kita. Jadi yang ni pun kita boleh faham dah kan that's the common sense nya kita guna kepala kita kita boleh faham baik hadis yang kedua dia kata apa dia kata zahir hadis ni kita pergi satu-satu tuan-tuan pergi satu-satu zahir hadis ni dia kata difahami bahawa sedikitnya najis pada air yang sedikit boleh menjadikan air itu najis kan demikian juga riwayat yang menjelaskan larangan mandi bagi orang yang berjunub dengan air yang bergenang tadi. Mana air tadi bila dia bergenang, najis tu tak pergi jauh. Najis datang dekat ke kita, kena dekat ke kita najislah. Kan? Sebab sifat najis tu ada. Warna dia kita nampak, najis tu dia dia timbul, dia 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 muncul di permukaan, kita nampak. Maka dia najis. Sebab sifat najis tu ada. Itu yang kita boleh faham. Satu lagi hadis Anas. Hadis ni juga disebut sebagai hadis sahih. Anna a'rabiyan qama ila nahiyatin fil masjid. Hadis ni panjang saya baca terjemahan dia. Sesungguhnya dia kata satu orang a'rabi, satu orang badui. Orang kampung. Orang pedalaman, orang badui. Dia berdiri. Lepas tu dia pergi dekat ujung masjid. Lalu dia buang air kecil kat situ. Yang ni kita pernah belajar kan. Badui ni dia masuk dalam masjid. Dia pergi satu penjuru. Ujung tu dia pergi buang air kecil kat situ. Lalu orang ramai pakat, pakat, pakat menjerit. Kan? Menjerit. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda biarkan dia. Setelah selesai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk mengambil satu bekas air lalu disiramkan ke tempat yang ada air kencing dia tadi. Okay. Siram. Dekat masjid kita boleh buat tak? <laughs> uh, siram macam tu. <laughs> kan. Okay. Kalau bawa kapek ni ada tanah tak apa juga kan. Ni bawa kapek ada ada semen kan. Uh, ada lantai ni payah huh, tak boleh buat. Kalau surau zaman dulu boleh. So zaman dulu dia lantai kayu kan. Ha, lantai kayu kita siram tu air turun kat bawah. Ya tu senang. Kan? Zaman kita sekarang tak boleh. Kita tak boleh siram macam tu. Ha, ni jangan pula tuan-tuan salah faham. Ni sunnah Nabi ni dia siram air. kan? <laughs> nak nak buat sunnah Nabi pun kena tahu juga selok belok apa cerita dia. Jangan duk main ikut macam tu. Zahir daripada hadis ini menunjukkan bahawa sedikitnya air, sedikitnya najis, tidak membuatkan air yang sedikit menjadi najis kerana maklum adanya bakinya tempat tersebut boleh suci dengan air yang sebekah macam tu. Mana ada kencing di atas lantai masjid yang mana masjid itu tanah ke pasir, kita siram walaupun air itu sikit tapi dia boleh membersihkan. Jadi ini semua para ulama dia kumpul semua ni nak faham tu. Nak faham tu macam mana. Kemudian satu lagi hadis Abu Sa'id Al-Khudri Hadis yang disebut dalam Sunan Sunan Abu Daud dia kata apa dia kata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan kepadanya bahawa dia mengambil dia ambil air daripada telaga budaah satu telaga tempat buang daging anjing buang darah haid dan kotoran manusia lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya ialah sesungguhnya air itu tidak menjadi najis oleh sesuatu apa pun. Zaman dulu tuan-tuan, orang buang air, buang najis dalam telaga. Saya rasa tuan-tuan tuan-tuan pun -tuan, sempat hidup zaman tu betul tak? Kesemua orang pulih ni, semua tak sempat belaga. Saya sempat. Hak telaga buta, telaga buta. Hak telaga ada air pun orang buang juga. Dan antaranya ialah buang benda-benda yang disebut tadi. Iaitu antaranya bangkai anjing pun buang dalam telaga. darah hit pun buang dalam telaga. Orang zaman dulu dia tak ada... Apa orang perempuan panggil? Pet. Ha. Kalau panggil pet tu maknanya dia tu perempuan lah. Kalau dia sebut selain daripada pet, hak tu maknanya dia bukan perempuan. Orang lelaki panggil apa? Ha, orang lelaki panggil modest. Orang perempuan dia tak pernah sebut modest. Dia sebut pet. Ada satu orang tak mau sebut nama dia. Kalau saya sebut tuan-tuan tahu siapa dia. Dia ni lelaki. Dia nak jadi perempuan. Artis ni. Kalau saya sebut tuan-tuan tahu nama dia. Kan? Dia lelaki dan dia nak jadi perempuan. Dan dia tunjuk dalam dalam video dia dah buang dah alat dia. Tak tahulah betul dia buang ke tak, kita tak tahu. Dia kata dia buang lah. Satu hari dia up status, apa Instagram ke apa benda saya pun tak tahulah. Dia up status dia, dia kata bahawa, oh hari ni I terlupa nak beli uh, Kotex dia kata. Kotex betul ya? Betul ke sebut ni? Betul kan? Saya pun takut, takut tersilap sebut benda lain pula. Ha. Jadi, yang baca status tu, anak perempuan saya. Yang baca status anak perempuan saya. Anak perempuan saya ni datang tunjuk kat saya status kat hamba Allah ni. Dia tak ayah tahu dah apa silap kat sini. Saya kata apa dia? Saya duduk baca lah. Saya kata biasalah dia nak tunjuk dia perempuan. Dia kata dia nak kena beli koteks dia datang period hari ni. Anak perempuan saya kata. Dia kata dia lah. Dia kata di kalangan kawan-kawan perempuan. Tak ada seorang pun kawan perempuan dia sebut apa, apa koteks Dia. Ha, tak ada seorang pun kawan perempuan sebut macam tu Dia kata kami orang perempuan Sebut pad. P-A-D Pet Tak sebut uh, benda lain Sebut pad. Tu baru perempuan Kalau sebut benda lain Maknanya hang bukan perempuan Itu <tulah> maksud dia ha, kan? Orang perlis dah tak tahulah Orang perempuan perlis panggil apa benda tu Kan ha, Tapi anak saya yang perempuan Dia kata kawan-kawan perempuan Dia semua sebut tak sebut benda tu Dia sebut pad. Saya kata tu macam tu Kan jadi kita hari ni pet tu kan kita ada cara kita dan kita letak di tempat yang betul. Tapi walaupun kita zaman moden hari ni tuan-tuan masih ada yang tak reti bahasa. Tuan-tuan tahu? Terutamanya masjid yang tepi highway ataupun masjid yang tepi jalan-jalan besar. Dahlah pampers budak Pemper budak tu satu hal. Ni, pet hak perempuan pun ni. Dia boleh campur atas lantai tandas masjid. Punya tak guna ni tuan-tuan. Saya pun tak faham lah. Tak boleh ke bila kita guna tandas masjid, kita nak buang pampers anak kita, ataupun pet kita sendiri, ataupun apa-apa sahajalah. Kan? Kita ambil, buang di tempat yang betul. Satu lagi minta maaf saya sebut. Setengah orang dia tak sempat. Tahu tak sempat? Mombok. Ha? Dia sopik, dia buat apa. Tak ada buat apa. Dia keluar kat situ juga. Jadi kena dekat seluar dia. Tuan-tuan tahu apa jadi? Dia boleh tinggal seluar tu. Tak kira lah seluar besar ke seluar kecil. Dia tinggal dalam tandas masjid. Ini satu hal. Tak guna ni. Tak guna yang ni tuan-tuan. Tu siapa punya? tu Imam punya ke? Bukan tu Imam punya, hang punya, hang dah terberak kat situ. Hang ambil basuh lah. Kalau tak mau geli sangat benda tu hang basuh buang lantung sampah. Tapi punya tak guna kepala dia tuan-tuan. Dia boleh tinggal, sanggup dia tinggal. Kalau hang tak sanggup nak ambil. Habis tu Imam, tu Bila, tu Siok, ejek masih sanggup nak ambil. Apa perasaan orang lain yang datang kemudian nak guna toilet masjid? Nak banding kita hari ni dengan Jepun tuan-tuan, jauh langit dengan bumi. Tuan-tuan tahu Jepun macam mana? Siapa yang ada masa ataupun yang pernah pergi ke Jepun dia tahu. Jepun tuan-tuan, masuk toilet dia dah lah bersih. Dah lah bersih. Kesan najis pun tak ada. Kita di Malaysia nak tarik flash pun malas. Antara benda miracle, keajaiban dunia, di Malaysia tuan-tuan apa dia? Tuan-tuan tahu tak apa dia? Keajaiban dunia yang ada di Malaysia iaitu kita tak sempat buang lagi Taip dah ada dah dalam tu. Kita tak berak lagi. Buka-buka toilet ada dah. Pelik tak? tak pelik apa kawan hak dua hak awal tu dia buang dia tak tarik, tak tarik flash. Kita tak buang lagi. Tiba-tiba tengok ada dah benda yang pelik dalam dunia hak ni Jepun tuan-tuan dahlah dia flash kesan najis tu tak ada pada mangkuk tandas satu satu lagi tuan-tuan tandas hak dia guna tu bila kita masuk wangi pasal apa wangi sebab budaya orang Jepun bila dia guna tandas dia ada sekali dia bawa air freshener ke minyak wangi ke apa-apalah istilah dia bawa sekali dia nak pastikan bahawa setiap kali dia menggunakan public toilet dia takkan benarkan orang orang selepas dia menghidu bau yang tidak baik daripada dia tuan, -tuan tak malu ke kita keluar toilet orang hak lepas tu dia masuk dia bau hak kita tadi Jepun tuan-tuan jauh langit dengan bumi nak banding dengan kita sebab tu kita ni kena ubahlah sikap saya tak suruh tuan-tuan bawa apa ni pewangi dah masuk dalam toilet tapi kalau boleh bawa itu lagi bagus tapi at least sekurang-kurangnya sebelum keluar daripada toilet pandang balik pastikan bahawa keadaan toilet tadi sama seperti sebelum kita masuk Ustaz, tadi saya masuk tengok penuh dalam tu. cantik eh. Saya tuan-tuan, walaupun masa kita masuk macam-macam yang kita nampak, kita tetap tarik flash nak bagi benda tu pergi. Walaupun dua tiga kali flash, tak apa tuan-tuan dapat pahala daripada Allah. Kan? Kita kalau kita nak pahala, itu antara cara dia. Kan? Bersihkan tempat-tempat yang macam tu. Baik, jadi satu telaga ni tuan-tuan, dia panggil telaga budaah kan. Telaga ni tempat yang mana orang pakat buang bangkai anjing. Buang ni, bangkai anjing. Buang darah haid. Orang dulu-dulu tak ada pet Orang dulu-dulu kalau zaman nenek saya, zaman tok saya dia orang pakai kain buruk. Dia ada kain khas, kan kain khas untuk dia balut. Ha, tu zaman dulu. Ha, zaman sekarang ni Alhamdulillah. Zaman sekarang bukan sahaja ada pad untuk perempuan. Bukan sahaja ada lampin untuk bayi. Malah ada lampin untuk orang dewasa sekalipun. Kalau tuan-tuan ada anak. Anak perempuan terutamanya. Ataupun anak lelaki sekalipun yang duduk asrama sebagai contoh. kan Anak kita yang duduk asrama. Duduk sekolah menengah asrama. Bangun tengah malam nak terkencing. Nak kencing takut pasal nak kena keluar bilik toilet ujung tu. Kan takut Ha, bolehlah belikan lampin dewasa, de, uh, lampin dewasa. kan? Untuk anak kita yang bangun pukul 2 pagi, 3 pagi tapi takut nak pergi toilet. Ha, saya duduk asrama 5 tahun tu. Tau lah masalah asrama ni. Ada kawan kita yang jenis perangai tak bagus ni. Dia takut nak pergi toilet yang ujung tu. Dia keluar pintu bilik tu, dia kencing dalam tong sampah. Kena 10 orang. Satu dom 20 orang. Separuh buat lagu tu sepuluh orang, separuh tong sampah. Dengar air kencing. Menyumpah makcik tu, cleaner tu tuan-tuan. Menyumpah air kencing siapa ni. Punya banyak dalam tong sampah. Ha, ni masalah. Kan? Jadi, zaman kita moden dah tuan-tuan, kita boleh beli lampin dewasa, bagi anak kita yang kat asrama yang takut pergi toilet tengah malam tu, dia pakai, dia kencing dalam pampers, dalam lampin tadi, ha, kemudian boleh buanglah pagi esok, ha, buang dengan cara yang betul lah kan bungkus bagi elok dengan dalam plastik dan sebagainya baru baru tidak ada bau. Jangan duk buang macam tu dalam tong sampah. Malah saya percaya orang perempuan pun bila kita uruskan sampah kita di rumah kan benda-benda yang macam sup benda-benda lemak ada buang tu dalam tong sampah macam tu. Buang macam tu. Dak kan. Hak buang lagu tu ni orang lelaki. Dia main curah aja sup dalam tong sampah tu. Orang perempuan cuba tengok isteri saya dan saya tengok apa orang-orang perempuan dia akan bubuh dalam plastik dia ikat bagi kemas baru masuk dalam tong sampah. Jadi tong sampah tidak berbau. Kan tong sampah kita elok. Sebab tu kalau tuan-tuan lalu ikut uh, apa ni lori sampah tak adalah bau paling teruk dalam dunia bau lori sampah. Pasal apa? Sebab orang kita dia tak pandai menguruskan sampah bermula daripada rumah dia tu dia tak pandai nak uruskan sampah. Jadi ini orang zaman dulu tuan-tuan. Uh, -tuan. darah haid, bangkai anjing dan sebagainya termasuk kotoran manusia pun dia pergi buang dalam tu. Kotoran manusia. Kita zaman sekarang ni alhamdulillah IWK tolong buat kerja untuk kita. Cuma kita je tak mau bayar duit. Ini perangai buruk sungguh. Kan? Najis kita sekarang ni tuan-tuan tak perlu kita uruskan sebab dah ada pihak lain yang nama dia IWK tolong uruskan. Tapi orang kita ramai yang tak bayar ini orang yang tak ada hati perut. Tuan-tuan nak uruskan najis kita tu pun kita kedekut nak bayar. Cuba tuan-tuan bayang. Zaman dulu tuan-tuan ingat tak zaman dulu? Saya ingat masa tu saya tahun 72 73. Saya saya kecil lagi mak saya cerita. Di Johor dia pakai najis masuk dalam tong tu Cina pergi kandak Ha, kita kat pinang kat utara ni nasi kandak. Dulu tai kandak. Ha, najis tu dia kandak. Hak buat kerja kandak ni tuan-tuan bukan Melayu tu nak Cina. Sebab tu tuan-tuan jangan duk benci Cina sangat. Kan? <laughs> jangan duk benci sangat. Dia bagus juga tuan-tuan. Kita dengan bab bangsa apa semua ni kita jangan duduk uh, provoke sangat. Kan? Yang penting kita hidup cara elok. Bitung kat bawah tu dia ada time dia. Masa di Johor Baru tu lebih kurang pukul 12 tengah malam. Kan? Masa pukul 1 pagi lebih kurang macam tu. Jadi kalau tuan-tuan tersilap guna toilet time tu. pasang <laughs> pasal. Uh, kan. Nanti dia bunyi kukung-kukung kat bawah tu. <laughs> kan. <laughs> yang tu bukannya. Uh, bukannya ular raksasa ke. Bukan apa. Bukan hantu ke apa tak. Yang tu. Cina yang tukang kandak. Apa ni. Najis kita. Dia ambil tong kita tu, dia tuang dalam tong dia, dia letak balik tong yang kosong dan tong tu tuan-tuan tidak berbau. Oh tu ajaib. Dia ada kimia dia, dia bubuh tu, tong tu tidak berbau. Dia buat kerja ni tuan-tuan. Ni zaman dulu tu, tak tak berapa dulu sangat. Siapa yang pernah hidup zaman tu dia tahulah. Kan? Ada satu cerita tuan-tuan uh, Cina ni dia kerja yang ni. Dia kahwin dengan satu Amoy kan. Amoy ni tanya dia dia kerja apa, dia tak mau bagi tahu. Kalau tuan-tuan kerja lagu ni tuan nak nak bagi tahu tak? Ha, lagi mak mertua pun marah. Okay, <laughs> mak mertua tolong ceraikan <laughs> apa ni anak dia. Kan guna kuasa talak yang ada pada mak mertua. Dia rahsia, dia tak bagi tahu. Cina pun dia dia rasa malu, dia rasa aib, dia tak mau mak mertua dia tahu yang dia tolong dia kandak najis tengah malam. Tak mau. Ada Cina hak jahat pun ada. Dia patut buang tong dia tu dalam lori ada tangki dia tu dia ada apa dia punya tangki dia tolong bawa ni. Ada jadi pemalas tuan-tuan. Dia pergi buang ikut suka dalam parit apa semua ni. Yang tu sab busuk habis. Jadi hak Cina hak baru kahwin ni tuan-tuan. Bila isteri dia tanya kerja apa dia kata kerja shift malam. Kerja shift malam. Jadi bini dia tak tak ada syak wasangka apa dia. sebab dulu-dulu kilang memang macam tu. Kilang 24 hours, dia ada 3 shift. Macam-macam lah, 2 shift pun ada. Jadi, satu hari, isteri dia ni rasa curiga. Amoy ni, yang bini dia ni, rasa curiga. Dia pergi intai, suami dia pergi mana? Tengok-tengok, rupa yang suami dia yang tolong. Oh, kosong kantung najis ni. Terus minta cerai. Terus minta cerai. Jadi, setengah orang dia tak boleh terima benda-benda yang macam tu walaupun benda tu benda yang mulia benda yang bagus sebenarnya tapi majoriti manusia dia pandang uh, aib uh, dia pandang benda tu sebagai benda yang uh, memalukan kalau diketahui oleh orang lain jadi apabila buang macam tu nabi kata apa sesungguhnya air itu tidak menjadi najis nabi kata innal ma la yunajjisuhu syai nabi kata Air tu dia tak jadi najis oleh sesuatu, oleh sesuatu apa pun. Macam mana? Tadi nampak hadis tu kata macam najis. Hak ni pula dah buang macam-macam benda. Nabi kata air tak menjadi najis oleh sesuatu apa pun. Jadi macam mana nak mengharmonikan? Nak gabung semua hadis-hadis yang saling bertentangan antara satu sama lain. Jadi, lalu dia kata apa? Imam Ibn Rushdie kata, lalu para ulama berusaha mengkompromikan nak satukan semua ni nak bagi sesuai semua hadis-hadis yang nampak bertentangan ini dia kata akan tetapi dalam usaha mereka untuk kompromis untuk mengkompromikan hadis-hadis tadi mereka jadi berbeza pendapat mereka berbeza pendapat tentang cara mengkompromikannya sehingga timbul beberapa pendapat di kalangan para ulama Azan ke? Azan ke? Baik tuan-tuan Lagi 10 minit eh? Lagi 10 minit kita berhenti Baik sambungan ini Sambungan daripada apa yang kita baca ini Maka Imam Ibn Rushdie kata Bila nak kompromi semua hadis tadi Ada hadis yang kata bila kencing Siram Selesai Hadis Abu Sa'id tadi pula kata bila lempar dengan darah haidnya dengan bangkai anjing dan sebagainya dengan kotoran najis manusia dan sebagainya bersih pula air tu. Jadi macam mana nak faham benda ni? Maka Imam Ibnu Rusdi kata bahawa sebahagian ulama yang berpegang dengan zahir hadis badwi kan. Zahir hadis badwi tu nak tahu kan hadis badwi tadilah yang kencing dalam masjid, dia kencing siram je. Kan? Selesai. Dia kata dan juga hadis Abu Sa'id. Hadis Abu Sa'id Al-Khudri tadi yang kita kata hadis iaitu dalam telaga tu lempar semua benda. Bangkai anjing pun lempar dalam tu, darah haid pun lempar dalam tu, najis manusia pun lempar dalam tu tapi Nabi kita bersih. Boleh guna. Jadi mereka kata bahawa ulama yang ni berpendapat bahawa kedua hadis Abu Hurairah menjelaskan dua perkara yang tidak boleh dipahami oleh akal. Tak boleh dipahami oleh akal Sehingga mengamalkannya merupakan ibadah Bukan kerana air tersebut menjadi najis Bahkan al-zahiriyah berlebihan dalam menyikapi hal ini Mereka berkata jika seseorang menyiramkan air Pada air kencing Maka tidak dimakruhkan mandi dan beruduk dengannya Kita ambil air satu baldi contohnya Ataupun satu bekah Kita siram tempat najis tu Air hak kita siram tu hak kena najis tu Dekat masjid tu Boleh kita mandi Boleh kita ambil wuduk dengannya Zahiriyah Dia berlebihan dalam masalah ini Sampai tahap tu dia kata boleh Maka ulama' Yang berpendapat demikian Melakukan cantuman dalil-dalil tadi Dah faham tak? Dia, dia macam ni Masalah air ni Dia bersih tak bersih Dia najis ataupun tidak Ulama' ni dia terbahagi kepada beberapa kelompok Satunya mengatakan bahawa Bab ni tak boleh faham dengan akal. Kalau tuan-tuan ingat, kuliah saya sebelum ni sebelum ni saya dah sebut. Ada yang ta'abudi, ada yang ta'akuli. Kan? Ta'abudi maknanya tak boleh faham dengan akal. Maghrib tiga rakaat, rajin ke, malas ke, tetap tiga rakaat. Kosar ke, tak ada satu rakaat setengah ataupun satu rakaat. Mesti tiga rakaat semayang kosar tak ada maghrib dia ta'abudi, dia bukan ta'akuli. Kan? Tapi ada benda yang ulama' berbeza pendapat sebab dia ta'akuli ataupun tidak. Contohnya anjing. Anjing jilat muka tuan-tuan. Tuan-tuan tu, nak buat macam mana? Jilat balik, jilat balik anjing tu. Ha, oh, cadangan yang baik. <laughs> hang jilat aku, aku jilat hang balik. <laughs> kan? Nak buat macam mana? Anak saya tuan-tuan Duduk dekat England Dia berkawan dengan orang putih Mak Saleh Mak Saleh datang rumah saya Anak saya pergi tidur rumah Mak Saleh Anjing-anjing ni duduk Sebahagian daripada kita Dia macam kucing kan? Duduk lalu kecelah kangkang kita Lalu kat kaki kita apa semua Satu kali anjing hak besar ni Dia pergi dakap anak saya Dia pergi jilat muka anak saya Dia jilat muka anak saya Nak buat macam mana? Maka ulama' berbeza pendapat Sebab bila anjing tu dia jilat kita atau kita tersentuh dengan anjing, dia termasuk ta'abudi atau ta'akuli. Sebab Nabi kata basuh tujuh kali salah satu dengan air tanah. Mazhab syafi'i kata ta'abudi, tak boleh ubah lah. Ta'abudi, tak boleh ubah, tak boleh fikir dengan akal. Tak boleh fikir. Maka kena basuh tujuh kali salah satu mesti dengan air tanah. Itu yang dipahami oleh ulama syafi'iyah Dan disebut oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili dalam Al-Fiqhul Islami wa Adillatu Berbeza dengan mazhab lain Contohnya mazhab Hanbali kan? Sebahagian ulama Hanabilah Dia kata basuh tujuh kali juga Tetapi salah satunya boleh ganti tanah dengan sabun sebab dia kata bukan ta'abudi, bukan ibadat semata-mata. Tapi dia ta'akuli, boleh guna akal. Tanah tu pasal zaman dulu tak ada sabun macam kita. Jadi zaman kita sekarang ada sabun yang lebih canggih daripada tanah. Maka ulama' Hanabilah kata boleh guna sabun bagi menggantikan tanah. Dan sebahagian lagi kata basuh tujuh kali bukan maksudnya tujuh kali. Tapi basuh dengan banyak. Itu tak akuli. Mana boleh fikir. Jadi ulama' berbeza pendapat. Imam Ibn Rushdie kata masalah air itu najis ke tak najis hak tadi itu ulama berbeza pendapat sama ada masalah air tadi dia jadi najis tak tadi dengan menggunakan uh, apa ni ta'abbudi maka kita tak boleh nak fikirlah ataupun dia ta'aquli dengan melihat kepada reasoning tengok kepada alasan tengok kepada hikmah tengok kepada macam mana kita nak fikir apa dia sebab sebenarnya jadi macam tu itu maksud ta'aquli jadi sampai tahap ulama zahir uh, mazhab zahiri ni sampai kata kalau air tu kita siram dekat air kencing air tadi boleh kita guna balik untuk buat wuduk. Di cara dia faham tadi sebab dia kata bukan ta'aquli tapi dia kata ta'ambudi. Terima terus. Sebab apa? Sebab dalam masjid dia kata. Dalam masjid kita siram air kencing badui tu terus bersih. Maka dia kata air tadi menjadi bersih. Oh, dia faham macam tu. Pening juga tuan-tuan kalau. Ada orang pak kita ni. Agak-agaklah cucu kencing atas lantai. Lantai semin. Dia pergi ambil air satu bekas. Dia pergi siram, Dia ambil balik air tu dia buat um, wudu. Wanaya. <Sess> oh, Tapi. Imam Ibn Rushdie kata. Ini adalah benda yang silap yang dilakukan oleh ulama zahiriah, ulama zahiri, mazhab zahiri dalam masalah ni. Itu kritikan yang dibuat oleh Imam Ibn Rushdi. Lepas tu dia kata sementara ulama yang memakruhkan air yang sedikit bercampur dengan sebab bercampur dengan sedikit najis mengkompromikan pelbagai hadis mereka memahami dua hadis Abu Hurairah dengan hukum makruh Sementara hadis Badwi dan Abu Sa'id Difahami secara zahir Maknanya boleh Dia kata gini Senangnya nak, nak kata tu Boleh tapi makruh ha. Maknanya boleh Tapi kalau boleh elak Macam itulah Maknanya dalam boleh tu Ada larangan Yang ni tidak digalakkan Kalau nak guna juga boleh Faham tak? Maksud dia tuan-tuan Air ni bila dia kena najis walaupun najis tu tidak merubah air tapi kalau boleh jangan gunalah. Maknanya kalau dari segi hijyen dari segi hijyen kebersihan hak ni logik. Tentu ada bekas, satu bekas baldi nampak menitik air najis. Tengok bekas tu tak berubah mana-mana sifat air, kan tak berubah mana-mana sifat air. Nak pakai boleh. Tapi lebih baik tak pakai. Kalau segi logik pun, hak ni bagus tak? Bagus. Pendapat ni nampaknya makul logik. Iaitu boleh pakai sebab dia tak mengubah apa-apa. Tetapi baik tak pakai lah sebab kita, sebab kita dah nampak najis jatuh. Ha, macam tu. Ada adik saya pergi makan nasi kandang. Beratur ni. Panjang. Saya tak pergi tempat tu Sebab orang Pinang kata jangan pergi tempat tu Saya ikut orang Penang ha, Saya apa-apa kita, kita ikut pakar ha, Pakar Kalau pakar kata jangan kita, kita tak pergi lah Adik saya pergi Lepas tu dia datang rumah saya saya tanya dia Sedap ke nasi kandak tu Dia kata Dia suka nasi kandak tu Tapi dia kata masa dia beratur ni Dia nampak mamak tu dia cakap dengan kawan Habis tu idea tu jatuh Atas tinggal kawan tu Nampak Ailiu tu jatuh. Oh, dia kata tak mau pergi dah lepas ni dia kata. Dia kata tak mau pergi, saya tak tahu lah dia pergi ke lepas tu kan. Tak bersih tuan-tuan. Dari segi hygiene tu. Kan? Bukanlah kita pandang hina ke orang tapi tak bagus. Ada satu kedai tuan-tuan. Minta -tuan, maaf lah saya sebut. Saya selalu pergi kedai tu. Dululah saya selalu, selalu pergi. Tapi sekarang saya tak pergi dah. Pasal apa? Sebab saya tengok saya tengok budak yang buat air tu dia kacau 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 air tu kan. <tosan> Haji kita tahu. Haji kita tahu dah. Dia kacau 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 saya duk tengok Suka lah tengok dia, dia buat air tu dua dua kacau kacau. Dia ambil sudu dia pergi rasa. Dia rasa tu dia kacau balik. Ah yang tu yang tak boleh terima tu. Kalau anak dara tak apa. <tosan> ah yeah. itu gurau ya, itu gurau. Tentulah. Eh? Saya lah kalau adik beradik tak apa kan kalau anak kita isteri kita tak apa isteri tak ada masalah kan isteri suka pula kan i love you you love me ah kita pun cedok hab bagi kat dia sebab, kan dia sebab kat kita kan tak apa ni orang lain suku sakat ni dia pergi rasa buh-buh balik dalam tu ah yang ni kita ai <tosong> susah tu kan uh, tapi itulah kan masalah hygiene bukan masalah kita pandang jijik pada orang bukan uh, kita bukan pandang jijik tapi masalah hygiene Baik. Uh, jadi tuan-tuan sekalian, uh, itu yang uh, menyebabkan para ulama ni dia jadi berbeza pendapat dalam masalah al Ada Adapun Syafi'i akhir sekali, adapun Syafi'i dan Abu Hanifah mengkompromikan hadis Abu Hurairah dan hadis Abu Sa'id dengan pemahaman bahawa yang dimaksudkan dalam kedua-dua hadis Abu Hurairah adalah air yang sedikit, sementara yang dimaksudkan dalam hadis Abu Sa'id adalah air yang banyak. Ha, Senang je nak faham tuan-tuan, kesimpulan yang dia buat um uh, mazhab uh, dalam mengikut pendapat Imam Syafi'i dan Abu Hanifah hadis-hadis tadi bukannya bertentangan tapi maksud dia ialah hadis hak cerita pasal air sikit maka dia najis sebab air tu sikit lepas tu kalau air banyak dengan sebab dia tak berubah dan air tu sendiri banyak maka kita boleh guna air tadi walaupun kita dah campak dengan najis manusia dan sebagainya tapi kalau air sungai dia banyak maka dia boleh kita gunakan Cuma nanti dalam pengajian yang akan datang kita akan masuk masalah kenapa ulama berbeza pendapat tentang masalah ukuran dan sukatan bagi air yang banyak dan air yang sedikit insya-Allah wallahu a'lam aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhan